Assalamualaikum, selamat pagi. Ong lah liao. Okey, hari ni 2010 2025. Kita nak wedding kuat frame ni. Kita nak hari ni wedding je, wedding kuat semua. Kita cari mana yang tak ada wedding kuat, kita nak wedding kuat bagi kokoh semua. Kita settlekan wedding dulu. Okey, tapi sebelum tu aktiflah kelima-lima butang yang di sebelah kanan tu ya. Kalau tengok ada tanda tambah tu, hilangkanlah tanda tambah tu, bersahabat dengan ayah ni kan. Boleh juga tengok-tengok video cara-cara welding kan, DIY. Komen lah apa saja, like, simpan di dalam kegemaran. Mana tahu minggu depan ke bulan depan nak tengok balik, boleh tengok. Last kali biasalah copy link repost. Okey, apa-apa pun layankan je lah video ni ya. Okey, selamat menonton.